macam ni, awak tahu tak? Lepas balik dari PJ tadi, saya terpijak lopak. Lepas tu Alangkah baiknya kalau ada oven pengering kasut di sekolah. Kasut basah ketika berada di sekolah kini bukan lagi satu masalah. Kompresor air yang panas pasti dapat mengeringkan kasut dalam tempoh masa yang singkat. Jika kena caranya, pasti kasut akan nampak lebih kemas dan bersih seperti baharu.